Volkswagen Polo walaupun sing dia bagi tahu dekat aku dia ada misfire. Dekat situ dia tulis, aku try scan, dia tulis misfire cylinder 3. Ni plug 1, plug 2, plug 3, plug 4. Dia bagi tahu 3, so aku buka plug yang ketiga. Okey. Plug yang ketiga dia macam ni. Tu nampak. Ni adalah plug yang ketiga. Nampak tengok dia punya gate. Tu nampak gate dah. Elektrod dengan hal atas ni, nampak tengok memang gate dia memang tinggi gila amat. So gap ni kalau terlampau banyak sangat pun boleh menyebabkan dia punya enjin akan jadi misfire. 1, 2 dan 4 aku tak try buka lagi, tapi aku buka 3 sahaja sebab dia tulis silinder 3 yang misfire. So aku buka tu berapa. So aku dah buka dia punya plug nombor 3, memang gap dia terlampau banyak. Macam mana aku tahu gap dia 1.28? Aku check guna filler gauge. Aku check guna filler gauge ni dapat 1.28. Ini pun boleh